sehingga sebahagian umat Islam tidak berfikir lagi tentang apa yang menimpa saudara-saudara mereka di Palestin saudara-saudara mereka di tempat yang lain dia tidak berfikir tentang agama yang telah dinodai tidak berfikir tentang ajaran agama yang telah dilakukan penyelewengan kepadanya mereka menyatakan itu bukan urusan aku cukup aku ke masjid sembahyang dan solat membesarkan anak-anak aku dan aku bangun, aku mati dan aku akan masuk syurga. sidang Jumaat yang dirahmati Allah Jihad bermaksud menumpukan atau mencurahkan segala tenaga Memerangi musuh-musuh Allah Jalla wa Ala di dalam medan peperangan Jihad juga bermaksud menumpukan dan mencurahkan segala keupayaan dan tenaga Perkataan, perbuatan, pemikiran, harta dan apa sahaja demi menjadikan kalimah Allah yang lebih tinggi daripada yang lainnya. Segala usaha untuk mengangkat kalimah Allah ia adalah jihad. Dengan jihadlah Islam telah tersebar dan sampai kepada kita pada hari ini. Dengan jihadlah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in bersabar di bumi Mekah dan terus menyampaikan agama walaupun menghadapi cabaran yang begitu besar. Dengan semangat jihad mereka berhijrah, membina negara, mempertahankannya, berperang di medan membawa agama, melakukan pembukaan-pembukaan kota futuhat satu demi satu bumi Allah didatangi oleh kaum muslimin bagi menegakkan la ilaha illallah muhammadur rasulullah dengan perkataan dengan harta dengan tenaga dan segala keupayaan yang mampu dilakukan oleh kaum muslimin Inilah semangat jihad. Dengan semangat inilah Islam dipertahankan. Dan dengan semangat inilah Islam disebarkan. Muslim bukan seorang yang pasif yang hanya beribadah antaranya dan Tuhannya tanpa memperdulikan apa yang berlaku di sekitarnya. Muslim bukan seorang yang pasif yang hanya memikirkan tentang salat dan puasanya tanpa memikirkan tentang nasib agamanya saudara-saudara seagamanya dan tanpa memikirkan apa yang berlaku kepada manusia lain apakah mereka telah mendengar ajaran Allah ataupun tidak Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Qur'an Ya ayuhah! Lawatina, aman, rka'um, wajjudu, wabudu Rabbakum, wafal al-khaira, lagallakum tuflihun, wajahidu fi wajahidu fi Allah hukki jihadi, huwa jtabakum. Wahai orang-orang yang beriman, rukuk, sujud, sembahlah Tuhan kamu. Mudah-mudahan kamu berjaya. Berjihadlah kerana Allah dengan jihad yang sebenar. Dialah yang telah menabalkan atau memilih untuk kamu agama. Inilah muslim. Dia tidak berpada hanya dengan solatnya. Ia tidak berpada dengan puasanya. Tetapi ia mesti bergerak sebagai manusia. Yang membawa risalah agama. Apabila orang badui datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengaku bahawa beriman, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh nabiNya memberitahu bahawa mereka belum beriman, sehinggalah iman itu masuk di dalam dada mereka. Kemudian Allah menyatakan kepada mereka. Innamal mu'minun alladheena aamanu billahi wa rasulihhi thumma lam yartabu wa jahadu wa anfusihim fi sabilillah sadiqun Hanya orang yang beriman itu ialah orang yang beriman kepada Allah rasulnya kemudian ia tidak ragu-ragu kemudian mereka juga turut berjihad dengan harta dan nyawa mereka pada jalan Allah, mereka itulah orang yang benar. Maksudnya jika kamu tidak berjihad, iman kamu tidak benar. Kata-kata kamu tidak benar. Jika kamu tidak membelanjakan harta kamu, tenaga kamu, keupayaan kamu bagi menegakkan agama Allah, bicara kamu tentang iman adalah bicara kosong. Sehinggalah kamu benar-benar memasukkan jihad di dalam kehidupan kamu. Apabila orang-orang musyrikin berbangga dengan apa yang mereka lakukan, memakmurkan Masjidil Haram, memberi minum kepada orang yang datang menunaikan haji. Allah Subhanahu wa taala menjawab dakwaan mereka dengan Allah menyatakan أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين <applause> Apakah كمو من memberi كان من بريم memberi minum من menunaikan haji dan كان دم sama seperti orang yang beriman dengan Allah dan hari kemudian dan berjihad pada jalannya sesungguhnya mereka tidak sama Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim inilah jihad inilah al-Quran inilah agama yang menyebabkan setiap muslim percaya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan generasi yang agung bahawasanya menjadi muslim tidak berpada dengan salat, zakat, puasa untuk dirinya tetapi hendaklah dia berjuang untuk agamanya. Ketika Rib'i bin Amir berdiri di hadapan pasukan Parsi yang hebat dan ditanya apa tujuan orang Arab datang menggugat kerajaan Parsi. Ribai memberikan penjelasan dalam kalimah yang masyhur. Sahabat Nabi yang kerdil ini. Kata Ribai, Allahu bata'athana linukhrija man sya' min ibadatil ibad ila ibadatillahi wahda min jawrul adyan ila adl Islam, wa min dhiqid dunya ila si'atid dunya wal akhirah Allah yang menghantar kami untuk kami mengeluarkan untuk Allah mengeluarkan sesiapa yang ia kendaki daripada ma'abdikan diri sesama hamba kepada ma'abdikan diri hanya kepada Allah daripada kekejaman agama-agama kepada keadilan Islam daripada dunia yang sempit kepada keluasan dunia dan akhirat ketika Uqbah bin Nafi' komander pasukan Islam muslimin kaum muslimin yang telah membuka utara Afrika sehingga apabila ia sampai berdiri di tebing luasnya lautan Atlantik Ketika benua Amerika belum lagi dijumpa, Uqbah bin Nafi' menyatakan, "Allahumma, law kuntu a'lamu anna ahadan wara'a hadzal bahr min al-khalq lam adaytu mujahidan fi sabilik." Ya Allah, jika aku tahu di belakang lautan ini ada manusia Nescaya aku akan seberanginya untuk aku berjihad pada jalanmu. Inilah agama yang dipahami oleh generasi awal. Dengan kepahaman inilah Islam telah membuka kota-kota yang besar. Bukan untuk menjajah tetapi untuk menegakkan agama. Sehingga bangsa lain lebih alim daripada bangsa Arab. Sehingga bangsa-bangsa lain menikmati agama. Ini bukan agama orang Arab. Orang-orang Barat. Mengetahui bahawa jihad merupakan bab yang paling penting dalam kehidupan kaum muslimin. Maka mereka pun menimbulkan kempen memburukkan perkataan jihad. Pada era 80-an mereka menyatakan sudah tidak ada jihad. Yang ada hanyalah jihad ekonomi. Pada era 90-an tahun 2000 dan ke atas jihad dikaitkan sebagai terorisme dan ia disambut oleh ramai juga di kalangan orang Islam. Mereka mewujudkan perkumpulan-perkumpulan yang kecil yang mereka kaitkan dengan keganasan Lalu mereka kaitkan ia dengan jihad Kerana mereka tahu Jika jihad terus ada dalam diri kaum muslimin Mereka akan dinyahkan daripada bumi orang Islam Omar Mukhtar Hanya berbekalkan semangat jihad Memerangi Itali Dan menghancurkan pasukan Itali di buminya Para ulama' mengempalai peperangan demi peperangan menyahkan penjajah yang masuk dalam bumi orang Islam pada era yang lepas. Mereka tidak ada kekuatan ekonomi dan wang yang banyak. Mereka hanya ada kekuatan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Penjajah dinyahkan. Peperangan berlaku walaupun korbannya besar. Tetapi kaum muslimin tidak meratapi pengorbanan itu. Kerana mereka mengetahui makna jihad dan makna pengorbanan untuk jihad. Kemudian berlaku penjajahan imperialis dalam era yang baru. Bumi-bumi orang Islam dibom. Apa yang Amerika lakukan terhadap era kematian rakyat era, kematian kanak-kanak, jauh lebih besar dari apa yang dilakukan oleh kuasa-kuasa yang lain. Afghanistan, Syria dan kita menyaksikan apa yang sedang berlaku di Palestin. Sehingga hari ini mereka tak kaitkan kerajaan Israel sebagai kerajaan pengganas. Bahkan mereka dengan rakus bertindak kepada rakyat mereka yang membantah kekejaman Israel. Tetapi pasukan umat Islam yang berperang menentang Israel, mereka kaitkan dalam senarai keganasan kerana mereka mempunyai perkataan jihad. Maka dengan itu makna jihad perlu dibawa kembali ke dalam kehidupan kita. Bukan untuk berperang tapi untuk memberitahu kaum muslimin bahwasanya tidak cukup seorang muslim hanya dengan salat dan puasanya tanpa ia mengambil peduli menyebarkan agamanya, mempertahankan agamanya, membela agamanya. Abdullah Ibnu Mubarak, alim besar di kalangan ulama salaf apabila melihat ada yang hanya beribadat dan membiarkan umat Islam bersendirian mempertahankan agama mereka Al Imam Az-Zahabi dalam Syiar A'lam nubala menyebut bagaimana dia menulis puisi yang terkenal Ya Abidal Haramain Lau abusartana la alimta annaka fil ibadati talabu. Wahai orang yang beribadat di dua tanah haram, jika kamu melihat keadaan kami yang berjuang pada jalan Allah, kamu tahu sesungguhnya ibadat kamu hanyalah bermain-main. Ibadah hanyalah bermain-main. Jika kita membiarkan umat Islam dibunuh dan dibuli. Sehingga sebahagian umat Islam tidak berfikir lagi tentang apa yang menimpa saudara-saudara mereka di Palestin, Saudara-saudara mereka di tempat yang lain. Dia tidak berfikir tentang agama yang telah dinodai. Tidak berfikir tentang ajaran agama yang telah dilakukan penyelewengan kepadanya. Mereka menyatakan itu bukan urusan aku. Cukup aku ke masjid semayang dan salat membesarkan anak-anak aku dan aku bangun aku mati dan aku akan masuk syurga. Am hasibatum an tadkhulul jannah. Walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum. Masadhumul ba'sa wal dharra wa zulzilu hatta yaqula rasul wal amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullah alqrib adakah kamu menyangka kamu boleh masuk syurga sedangkan belum datang kepada kamu ujian yang pernah mengenai orang-orang yang sebelum daripada kamu sehingga keimanan dan keyakinan mereka digoncang sehinggalah berkatalah rasul dan orang-orang yang bersama dengannya bilakah pertolongan Allah sesungguhnya pertolongan Allah itu hampir Hari ini kita berkumpul di sini. Pada hari Jumaat ini dan seterusnya bagi memahamkan bahawasanya jihad adalah bab yang penting. Ia bukan soal berperang semata-mata, tapi ia soal memasukkan semangat menjadi tanggungjawab kita bersama untuk berjuang menegakkan kalimah Allah. Untuk sentiasa merasai betapa dalamnya perasaan kita terhadap agama ini dan apa yang berlaku pada agama ini dan kepada nasib penganut-penganut agama ini. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang mukminun itu bersaudara. Masalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Bandingan orang mukmin dalam kasih sayang tolong menolong dan bantu membantu antara mereka bagaikan satu jasad. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم